Assalamualaikum, saya Zid Al-Kusi. Di sini kita punya second session, kupasan usahawan jalanan mencari kasih sejati, insya-Allah. Jadi kita mulakan sedikit daripada apa yang kita ada pada sebelum session video ini, insya-Allah. Dari segi pengalaman saya lah, tentang balik kepada kita punya perasaan kasih, perasaan love, cinta sejati, di mana bagaimanakah perasaan ini sebenarnya dizahirkan. Dikatakan kasih ini ditunjukkan pelbagai cara. Dari segi, of course lah, dari segi kita bercinta dan sebagainya, dia lain kan. Dari segi kasih dengan keluarga, selalunya kasih ini pengertiannya selalunya bersamaan dengan pengorbanan. Jadi selalunya sebagai satu individu kita menzahirkan perasaan cinta dan kasih kita ni dengan pelbagai cara. Antara yang ketara adalah pengorbanan. Jadi di sini pengalaman hidup saya kebanyakan daripada ini adalah dari segi sacrifice, korban untuk keluarga. Kerana kasih ni kita kasih kepada seseorang, kita akan menzahirkan perasaan itu dengan tanpa kita diminta, kan? Bila kita kasih, bila kita care, bila kita ada perasaan kepada seseorang, keluarga, ibu bapa dan sebagainya, kita selalu concern. Kita selalu ingin mengurangkan beban dia kalau boleh. Buat kata pepatah, kita nak bersama, kita nak mengurangkan bebanan dia, kita nak bantu dia bila dia susah, kita concern dan kita risau. Selalunya perasaan kasih ini ada pelbagai level lah, kan, ada pelbagai boleh katakan tangga, tetapi setiap individu akan melalui sebegitulah. Macam pengalaman saya dari segi dalam keluarga, memang kebanyakan dia, saya masa muda pun merasakan bahawa saya ingin korban sekali dengan keluarga. Jadi bila kita buat sesuatu atau bila kita berniaga, kita selalunya rasakan memang kita punya tanggungjawab. Ini dizahirkan daripada perasaan kasih bagi saya lah, kan. Bagi saya, seseorang anak, seseorang suami dan adik-beradik dan sebagainya. Jadi saya ni memang saya rasakan yang perasaan ini dizahirkan dengan kita punya tindak tanduk, ingin turut serta bila dia susah, ingin membantu bila dia susah. Of course lah, dari segi kita nak bersama dia, keluarga dan sebagainya memang. Tetapi selalunya bagi saya lah, pemahaman ini lebih kena dengan pemahaman pengorbanan. Kasih ini yang sejati ini memerlukan pengorbanan. Dalam pengalaman saya, kebanyakan itulah yang saya lakukan dengan keluarga. Di dalam kita punya perjalanan hidup, bila ahli keluarga ataupun yang lebih dekat lagi, of course lah, suami isteri dan sebagainya, bila melalui cabaran hidup, di mana kita ada kesanggupan ataupun ada semangat untuk kita korban sama, turut serta. Jadi pengalaman saya banyak kepada sini, dia mengajarkan saya dari segi pemahaman tentang tanggungjawab kita dengan keluarga. Jadi kita bincang pasal topik mencari kasih sejati, kan. Jadi di sini memang semua daripada kita memang ada pengalaman sebegini. Kita semua hidup, memang kita hidup insya-Allah berkeluarga. Dan bila berkeluarga ni, adalah dia perasaan kasih sayang dengan keluarga. Di situlah kita praktikkan kita punya kasih ini, kan. Kalau tak nak praktik mana lagi, kan. Bila kita dibesarkan dari kecil hingga besar, selalunya kita pada yang ada keluarga, alhamdulillah, dapatlah dia menzahirkan perasaan kasih sayang itu dengan keluarga, dengan pengorbanan, dengan turut serta. Bagi saya itulah dia yang membezakan lah. Kalau tidak, tak ada sangat, kan. Kalau tidak, apa yang membezakan perasaan kasih ini? Kalau kita dengan keluarga, itulah dia. Takkanlah kita nak lihat ahli keluarga kita dalam kesusahan, takkanlah sebegitu. Bagi saya, itulah dia yang saya rasakan. Dan dalam saya punya journey untuk
mendapatkan ataupun untuk sedar, untuk dapatkan pemahaman yang lebih mendalam tentang kasih ini, tentang kasih yang sejati. Jadi antara pengalaman saya yang paling ketara adalah berkeluarga, di mana kita menzahirkan kita punya kasih ini dengan try to always be there for kita punya family. Dan memang banyaklah daripada kita pun selalunya this is what everybody is doing, or not. Dia bergantung lah kan, bergantung pasal seseorang yang ada kasih ini selalunya dia nak zahirkan kasih. Berbalik pada apa kita katakan sebelum ni juga, seseorang yang ada perasaan cinta dan kasih ni dia nak tunjuk. Kalau kita bercinta, kita nak pergi ke gunung yang paling tinggi, ke bukit, ke nak teriakkan yang kita kasih, kita nak tell the whole world, nak beritahu semua orang yang kita mengasihi dia dan dia dan dia. Dari segi kasih kita kepada ibu bapa, kita tak mau let them down, kita tak mau menghampakan mereka. Di situ cara kita zahirkan kasih kita. Kita nak sentiasa ada demi mereka, kan? Dan juga kepada yang berkeluarga, isteri dan anak-anak, kita zahirkan cara begitu juga, to always be there, to always help them, to always support them when they need. Kadang-kadang kita tak ada apa nak bagi, kita bagi teman, kita bagi tak ada wang ringgit nak bagi, kita bagi kita punya company, kita sebagai satu teman, untuk berbicara, untuk berborak, gelak, ketawa, menangis bersama. Dia banyak lagu-lagu cinta, banyaklah lagu-lagu cinta, tapi lagu-lagu cinta kadang dia boleh dimainkan dia banyak-banyak mana kan. Ini kita punya kasih dengan keluarga berbeza bila kita mengasihi sesuatu yang lebih besar lagi. Dan pengalaman saya daripada yang awal yang saya discusskan tadi, inilah bagaimana saya punya saya punya understanding pasal kasih bila saya berniaga. Kita sibuk, kita memang disibukkan dengan kerja macam-macam nak buat, so kita less time, masa kita kurang. Yang satu konflik atau satu kelakar yang fikir-fikir juga pasal bila macam tu kita lagi kurang dengan keluarga kan, bila kita sibuk dan sebagainya, kita kurang dapat peluang. Jadi di situ juga menimbulkan konflik lah bagi saya bila kita menjalankan perniagaan. Itu pun merupakan salah satu yang saya fikirkan sekarang, salah satu perkara yang saya mungkin salah satu sesalan lah, penyesalan lah. Kita tak menyesal, tapi boleh katakan kalau saya renung-renungkan, salah satu daripada kesilapan adalah di mana kita terlampau sangat mengejar sesuatu, dan di mana kita tidak dapat praktikkan lagi kita punya kasih ini kepada keluarga, dan apatah lagi kepada pencipta, apatah lagi memang bila kita berniaga ni memang banyak. Bila saya discuss dengan rakan-rakan, dengan usahawan-usahawan lain, memang time is really, masa ni memang salah satu yang tak pernah cukup. Dan ini satu konflik yang kita ada, pasti setiap usahawan ada satu konflik. Usahawan ke orang yang bekerja pun juga, bila dia bekerja di tempat-tempat swasta dan sebagainya, di mana masa diambil, di situlah selalunya bila seorang umur dah 20 lebih, 30 tengah on tu, tengah all out tu, dia akan merasakan kehilangan bila dia dah lebih berumur lah. Maknanya kehilangan masa. Again, it comes from where? It comes from this perasaan kasih sayang, di mana perasaan ini dizahirkan dengan pelbagai perbuatan, insyaAllah. Jadi for session kita today, this is yang saya dah sharekan sekali. InsyaAllah dalam kita punya session satu lagi kita akan lebih mendalami sedikit. Belum habis lagi, ada lagi punya pengalaman, ada lagi di mana persamaan itu, ataupun saya punya nak sharekan kita punya perjalanan hidup di mana pemahaman saya tentang kasih ni mula jadi lebih besar.
berpandukan kepada pengalaman yang saya dah ada sebelum ni, just to share. Malah tahu bila dengar tu macam boleh dengar-dengar santai, boleh tengok, boleh renung-renungkan. Ini yang saya punya objektif, nak share je lah. InsyaAllah kita bertemu lagi kupasan usahawan jalanan mencari kasih sejati, insyaAllah. Terima kasih. Assalamualaikum.